Dah, tangan lepas tangan, lepas tangan. Pegang pinggang sebinar je, peluk pinggang. Ha, bukan peluk, ha, peluk pinggang. Ha, tu nak dekat, okey, nak boleh dah. Ha. Okey, ha. Okey. Oh, dia tak reti break lagi. Dia reti. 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 Ha. Boleh? Okey, cuba guys, at least kayuh tanpa ni. Tak kurang. Ha.